Hi guys, tunggu guys. Hi guys, hari ni kita ada dekat Cyberjaya. Kita nak cari Boboiboy Galaxy Pek Impak. Pek Impak. Kat ni baru je release beberapa hari lepas. Kita boleh beli dekat MPH. 7-Eleven. News.com. Lepas tu ada juga dekat kedai Mesra Petronas dengan Selek. Kedai Select dekat Shell. So, apa lagi? Jom kita tengok! Umar and Muaz Play! Hai! Hari ni kita ada dekat Dipang. Hai guys! Hari ni kita nak... Hai! Sekarang ni kita ada dekat Dipang. Hey, nak cakap tak? Orang nak cakap, dia nak cakap. Kita nak pergi hunting Boboiboy Galaxy Pek Impak. Dah tengok ni. Kita nak pergi hunting Boboiboy Galaxy Card Pek Impak yang baru keluar beberapa hari lepas. Dia selalunya kat kaunter kan? Berapa ni? RM7.90? Ini apa kad yang lama? Ini kad versus. Ini Boboiboy Boboiboy Galaxy versus kad. Ini apa? Ini tak tahu. Mami, ini apa? Cina apa tu? Cina apa tu? Captain Sparrow. Cina. Bawah ni semua pack versus eh? Bawah ni semua versus. Ini apa? Sana ada apa? Fish magnet. Apa tu? Fish magnet. Ini dia punya figurine. Ini figurine yang dulu lah. Cyclone. Ada earthquake. Yang ni apa? Sama juga. 3D lenticular. 3D lenticular. Oh, jadi lenticular puzzle. Dia juga pening tengok depan dia. Sebab dia 3D. Yalah. Nanti lah, ni. Masak program lagi dah minta. Yalah. Dah lama lah. Ada Alisa. Ha, ni Alisa. Cuba tanya yang tu. Yang Pek Impak. Yang ni. Ni. Masuk dalam bag ni. Tak ada. Tak tahu ambil. Ni lah, masuk dalam bag. Boboiboy
Galaxy Card. Yang baru tu tak ada dekat MPH. Tapi kita jumpa Topeng Christmas berapa? Ya, ya. Boboiboy. Sekarang kita nak pergi news.com dekat tingkat bawah, ground floor. Sana? Dekat bawah je. Kat ujung. Sama floor juga dekat ujung belah sana. Jom kita pergi news.com. Kat sini sama juga. Oh, ni lah. Dia ada... Ni lama punya. Kan? Pek versus. Pek versus adalah. Oi. Oh, ini kita. Cuma ada Pek versus je kat sini. Kat depan. Alah, rugi lah. Boleh dia mahu sikit lah. Minari ni je. Bubur yang ni. Alamak. Tadi aku jaga bubur ni kan. Ah, boleh lah. Yang ni ada halilintang dengan Taufan. Deng deng deng. Ni kat fusion. Tak ada yang kat sana tadi tadi. Versus. Ni fusion. Tak ada. Ni fusion yang ni tu tak ada. Bubur kat dia ni je. Oh, dah habis. Laju. Kalau lain satu tempat tu. Malang sekali guys. Semua tak ada. MPH tak ada. News.com ada dua kedai dekat sini tapi dua-dua pun tak ada. Kita nak pergi tengok 7-11. Dekat 7-11. Dekat kedai select pun ada. Shell select dengan kedai mesra Petronas. So nanti kita nak pergi tengok dekat dua tempat tu juga. Now pergi 7-Eleven dulu. Jom. 7-Eleven abang aku pernah beli pack fusion. Ya ke? Akhirnya ada pun Pek Impak. Ush. Ni bukan eh? Ni Fusion. Macam tak cukup. Okay, tengok ada berapa. Dia ada berapa sebenarnya? 29. Okay, tengok kira semua. Robo untuk semua. Satu-satu lah. Solar. Okay, aku nak ambil tu. I know. Okay, tengok. Solar dulu. Nanti tak cukup, kira dulu. Cukup tak? Jangan ambil yang sama. Mana bang? Lagi dua. Okey, lagi dua bang tu. Yang apa pegang ni? Sama. Dah ada. Runtuh dah tempat tu. 9 eh, okey, cari. Yeay. Awak nak capitalize. Adik dah ada dapat. One more. Ni ada dapat. Cukup? Dah ada dek. Dah cukup dah 2, 4, 6, 9, okey. Dah 2, 4, 6, 8, 9. Cukup? Weh. Mati. Sikit. Terbalik. Okay, satu. Belakang sikit. Komplit dah. Yeah, okay. Okay, berapa? Semua sekali, kira. RM9. Ada bubur yang asa. Satu. Ada bubur yang asa.
Satu berapa? RM3.90 satu. Huh? Yang tu ada yang baru keluar yang starter deck ke? Tak ada, yang kat situ je. Mami je dapat review. Ada 9 semuanya. Tapi dah ia dapat. Yeay. Card Pek Impak Boboiboy Galaxy. Jom balik. Tak apa tuli. Okay, kita dah dapat 9 pack yang apa? Impak. Boboiboy Galaxy Card. Pack Impak dekat 7E. Next, kita nak pergi kedai Mesra Petronas. Kita nak tengok apa? Starter deck. Boboiboy Galaxy starter deck. Kalau kat kedai Mesra tak ada, kita nak pergi tengok dekat Petronas. Kedai Select Petronas. Kedai Select Shell. Jom. Round-round. Jom. Nak round-round. Sekarang ni dekat Petronas tapi seorang aje turun. Malas nak turun ramai-ramai. Bising, bukan bising. Nanti macam-macam nak beli. Kita nak tengok ada tau Boboiboy Galaxy starter deck. A few moments later. Malang sekali guys. Malang lagi guys. Kat Petronas pun tak ada. Satu kad, satu kad pun tak ada. Next, kita pergi kedai Select Shell. Let's go. J corner. Mesti pergi. Dah sampai Shell. Pergi tengok ke kedai Shell. Shell, Select. Pergi tengok ke kedai Select. Adakah parking dekat sana? Ni orang ni nak isi minyak Takkanlah isi minyak pun nak jarak 1 meter je. Bye-bye. Kat kedai Select pun tak ada. Semua tak ada guys. Kat belakang tu dah lemau guys. Starter deck tak ada. So kita dah malas dah nak hunting. Kita round-round Cyberjaya kejap. Tapi tak turun lah kot sebab COVID. Jom.